Jadi ini dua, nanti orang itu hulam eh, adik, no, baru lagi. Fleming, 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 bebel esimie, mana ada yang ada mah balai, nyabel esimie baru le, right hand rule, nyabel ni sugai mah, lama eh direction ni, karena direction ni tu ni ame, aje masih le, jangan cawul ni le direction ni. Bagaimana dia fikir direction ni pihak bahagian saya dengan right hand rule lah. Nampak hari ni ya, Fleming left hand rule, Pebble left simi. Lepas ni lembau mana? Wanya Pebble left simi, gua balik. Pebble left simi, Fleming left hand rule, jom balik. Dah bangat, biar jila, siap biar bi. Siap rumah le. Bagaimana dia fikir kau simi le? Biar bahagi le. Mana ni fikir macam mana lebih bahasa kau ni? Tanah isak kau, kau ni ni dah habis ya. Kau ni ni dah ada apa di mana tanah isak kau si ni lu piye dah we? Okay, tanah isak kau si. Ayat tanah isak kau si ni dia usia bala lalu mula siapa? Karena si ni dia kongda dau latih me. Belum belum? Ati jah biar apa no? Mana ni fikir dari siapa biar apa me? Yang biar apa? Kebiar siapa? Biar biar ni le. Biar biar ni. Dan mana ni fikir dari siapa? Magnetic field kalau intensity ya darjah, pada api ni biar, mana biar, pada api ni biar, dah magnetic field darjah, bawah darjah, dah be. Karena velocity mana dia, kena dalih usia di luar dalam eh, kalau karena atau wenwar eh bo, atau wenwar eh bong liu jadi yoji dah, atau wenwar no, eh mian, tu lah. Jadi kalau mian itu, jadi kalau mian itu jangan karena beri wenwar le, atau wenwar dah main jani. Alah, macam siapa? Memang mian macam lu siapa? Ramu lebih apa ramai? Oh, tu lah. Tak guna dah, dah balik. Di jauh, bah guna dah le. Karen sini le guna dah, belum belum? Dah be, ini guna dah. Karen ni Karen, dia mian balik. Karen lu siapa? Memang mian, amili memang. Hore Karen lu mian siapa? Karen malu tinggi dah balik. Ah, dah be. Alah, dia mian mana? Selalu macam siapa? Di jauh, bah fitu kunci. Mana dia fikir dari siapa bapa kau le, bapa kau, kawan yang lu tahu yang wali dari siapa, mimi yang ramu di zaman ini biar dari siapa, apa nak? Ada kau nak dah latih le, bau latih le, perahu latih dah le, di jauh dia bau kau nak dah le, kawan sini le kau nak dah, alu kawan sini le kau nak dah latih dah ini, mana dia fikir, kau nak dah bau, foto yang dia, belum belum belum, mana dia fikir kau nak dah bau foto yang dia, mana dia fikir, kau nak dah bau foto yang dia, biar mungkin bau fikir. Fodai ada, balu fodai ada le. Tu dia mah karen sini lo. Tengah lo dah siapa yang kau dah dah mah karen dah mesin ni, fom ada apa? Belum belum? Fom ada apa? Kau siapa yang karen sini lo dah le? Siapa yang bafia? Mungkin ada bafia, badai ada le, fodai ada. Tapi sini ni le, ada mereka ni mah teh lah. Siapa yang mana? Mungkin ada bafia, yoyo kau ni dah hulat teh mah fodai aja sih lah, masih u. Belum bafia ni mah le. Hodai karen sini le kau ni dah latih mah, belum belum? Pertua ada yang mana? Pertua kah yang mana? Kau ni dah kah yang mana? Dah mai kau ni dah ni mah bahasa ini ya mah? Dah be ya. Sabi yang biasa siapa? Karena sini ni kau ni dah, mungkin ada video latih doga. Lagi orang kau ni dah di foto yang jen kah yang mami? Dah be, sini ni be. Karena sini tu kau ni dah, mungkin ada video latih doga. Lagi orang kau ni dah di foto yang jen kah yang mami? Air foto biasa, air foto macam apa? Biasa nampai mah? Nampai mah? Manager yang direction yang biasa le. A force kan manage you, biar bahaya manage you. Lainu ni syaiu naik ni, biar bahaya syaiu naik ni. Tapi kalau lainu di bahaya lo biar force kan sorry direction on syaiu me manage you at lalu tak tu jama tu ame force kan direction bahaya direction syaiu naik ni bahaya naik ni. Bahaya syaiu mana sih? A flame ni lainu ni syaiu naik ni. Kalau fair flame ni lainu di bahaya lo mungkin. Karena sih ni kau ni dah bawa tayar ni dia force ke bau syaiu mal eh, tarik sih on syaiu mal, mana itu tuan ni ya, tak tu yang esat dengar bengat beri, tak dia ni jama dengar, apa nak thala, ada piang piang bi, mereka ni dia video, karena sih ni kau ni dah latih, piang bawa tayar jeng kau ni, air force ke bau syaiu mal eh, panen syaiu mal eh, flame ni lehan rune, piang panen syaiu mal eh, tapi ada flame ni lehan rudi bau syaiu mal eh tu, betul ke tarik sih on syaiu mal eh. Tak apa. Air force apa tu bawa dia ada le. Air kau nak dah ni mah basi ni ame.
Dahabe. Kalau nak masih gaya, bawa mesti apa boleh? Bawa mesti apa? Sini ni be. Ada macam Fleming ya, bawa beli tu. Kau bina, lah bina. Ini konen dah. Magnetic field dari jenis ini, karma dari jenis ini, force gaya dari jenis ini, saya gunain ni. Lah bina, beli apa? Tu jadi bawa beli, beli bawa beli. Beli. Lehan, beli bawa. LFD le, HND he, bebel le I, sama, lenyua sa, beya sa, lenyua sa, lenyua lekle lemai, blue blue, lenyua lekle lemai, yo bye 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 le, lenyua lekle lemai, lenyua lekle lemai, tunggu, ay tunggu sembilan me, yo bina lo, lenyua lekle lemai, ura, tak kuna itu down man jadu atau apa le, ha, tak kuna itu Tu nanti dah macam jadu atau apa? Usually, tak kau nanti aku abian lah. Nak kau dia buat wayan ada tu lom ya lo. Usually lo tu awal, abian lah. Tapi lenyo ni lekali, lenyo ni, lenyo ni lama. Pih lekali ni lenyo, lekali ni lama, lama ni lenyo, lama ni lekali. Tak kau nanti aku abian lah. Dah macam jadu atau apa? Jadu atau? Lenyo tu yang siapa macam English sama, lenyo tu orang tua ni. Lenyo di sini, mienan nyom bia ni lu pointy finger lu lekor ni. Di sana ada macam lu four finger lu tu ni. F O R E F I N G E R four finger. Dah ber. Lekar lekar jalan jira. Mere finger lu tu ni English sama. Di macam lu second finger lu tu ni. Tu dua yang tu ni dah lai tu. Mana itu finger lu? Amma mah bebe ni umeh. Second finger, biar bale. Dah ber. Lama lu sini, demi ubeh tu ni biar bale. Tan, lama, dah ber. Tan, apa bina? Ada piang piang ber. Bebel leh, piang balai, lenyu, lagale, lama ru, takun eru. Tahu macam jadu apa? Tahu macam jadu apa? Lepas itu shalai melu ne, nyawa macam tu ber. Siapa piang apa ber? Siapa piang apa? Tiuli belai ber. Minum aku cekan sih mah. Tiuli nahl eh, umai siapa udah ngai na. Tadi sih siapa minum tetap macam demi mah. Piang piang macam tu shalai ber. Bebel leh, lenyu, lenyu sah dah ber. Lenyo di magnetic field direction ni. Lenyo di apa le? Direction of the magnetic field. Direction of the magnetic field. Of the direction of the magnetic field. Terus awalnya mah magnetic dalam terus field. Tanlai sekuen direction ni. Magnetic field itu tengah apa le biar le? Pada B, pihok B le. Tujuan siapa le? Lima siapa ini le? Lenyo mah B lo kau ini le. B, B. Now, the lekker lady, your body. Direction of the current, your body. Current direction, by direction. Then you don't have your current direction, your body. I. Toy, I. JV, I. Shella. Shella. Bamino, Bamino. Bebele, Lenyodi, your buffy direction. Magnetic direction. Lekker lady, your badu direction. Current direction. I know who mount, I like it. Thalai lojin, lama piang ni lah dia. Min lojin ni, force ke direction mana? Direction of the force, biar bale. Pada F ni biar, bane biar. P ni direction of the force. Aina ku min mau dah. Lanyu ni lekar leh min mau thalai lojin. Alu main ni leh cima. Lama piang ni dah, dia ku main doai. Lama piang ni dah jenis ni, pih bale. Force ke direction mana? Biar biar mana? Ada siapa? Lama di dia force gaya dah je, F loh je lah biar mah F, B B dah ber. Saya biar biar mah, lah biar, lanjut, lagi le, lama, tuh kuna itu, tau mah jaga dah ba, lanjut di, mainer di fit dah je onyong biar mi, lagi le di, karang dah je onyong biar mi, tujuh ni si do, lama di dah dah je ni, force di dah je pih ba di, biar lah biar, biar dia jen dah biar mana, bebel le, lanjut. Lagale, lamaru, tahu macam jadu apa? Tahu macam jadu apa? Lanjut di, magnetic field dari jauh jauh biar mi. Lagale di, karang dari jauh jauh biar mi. Tujuh ini biar ni tu, lamai dari sini, force dari sini pih badi. Bibi, ha, minum tiga ni, Fleming lah yang ruwe, kala, bibi, salam aku bu, berapa lama kami uya? Pasal dia mah biasa, bukan dia mama, bukan dia dah ni mama. Lepas tunggu yang terlalu, C, biar dia mama le. F, mama le. B, I, F, I, cakap la.
Abi yang jauh la. Jauh. Okey, jauh le. Federal Bureau of Intelligence. American nengai songzang thalai thana. Nengai no. Bahuose songzang thalai thana. Abi yang, babi yang. Video kui ni mah, yoshi ni mah, lalu shi lai ni. Abi yang ni. Di sekarang ni pada lor zai dah dolog, alung dolog, kuca ke lor shi. Yeu jin kah me suri lor, yeu bila. Dulu la, abi yang tu ya. Eh, ala, abi yang. Abi yang mah thalai. Belum mati dia ni mah malu. Mau mula. Mama lah, mama lo FBI. Siapa tuan yang kiri ada mana le? Jauh na buat le ya. FBI, biar apa le? FBI dah itu. Ada di bawah mah biar bi. Tuan lo, tuan lo. Di bawah ni soya mah. Biar sahaja ni mah, biar bung soya mah. Biar soya biar bi siapa diuji dah. Di bawah ni biar soya bi. Bayar juli usai lah bi. Adakah lo aduin ni awak mahal tu bi? อ่ะดูเนี่ยวันวานอ่ะดูเนี่ยวันวานเลยเอาไปเสียรู้ว่าดูเนี่ยวันวานจี้อะไรมันมีอะไรมาสู้ทำมือลิสเวียอะไรล่ะการเมืองรู้ตัวหนึ่งบีการเมืองเปล่าล่ะแม่เนี่ยที่ได้ยินดาวมันจะอ่ะบอกไปอ่ะบอกได้ยินคนละฮะรับไหมเนาะอ่ะดูฟูเซ่ได้ยินบาบีไม่กูได้ไล่เปล่าสามีแล้วยูซ่าละที่แล้วยูแม่เนี่ยที่บอกเขาละการเมืองดูเนี่ยวันการเมืองไปเที่ยววันวันน้าบีอ่ะดูฟูเซ่ได้ยินทำมือบุล่ะ Do that right, biar balik. Biar do that right. Force ke direction, dah biar tu lah. Do that right. The direction of the force is do that right. Nyabe situ, bah situ. Biar dah. Siapa lah? Lepas soya ama, air le soya ama. Di mana? Mila ko mila lola. Lepas dah buat thaulai, thaulai biar siapa? Air le ko cibi soya ama. Siapa soya biar biar jalan, jalan. Soya biar biar siapa? Di mana? Thaulai ko cibi soya ama. Thaulai ko cibi soya. Betul lah. Cuma, dah lalu jadi saya tak lulus saya, mana cuci jauh na lulus dia, oh biasa na apa? Di lalu saya lalu lihat apa? Di mana lihat? Lalu lihat. Betul lah, cuma, di mana sah? Bebel le, no? Cuma dah lalu sah, cuma dah muli. Lama sah tu, cuma lama. Betul lah, cuma lama, ladai lima deh, ladai ladai li, deh cuma lama. Betul kan? Dah lama. Apa lama ni mah lulus tahun lagi, biar dah balik. Lainu, siapa tadi bung ni soal, tadi masuk dah lau, no? Lainu ni tahun dia lulus lagi, dia mah force F lupa, force balu lupa, di jauh lupa, pada F, dia mah balik, pada B, tu ada lainu ni tahun lah, hello ni, tu ada, biar mah ni mah lekali ada lulus dua mah, di nali mah siapa lulus ni lulus dua lulus jenis siapa, dia mah tu teh jauh ni masih ulah. Lagi lagi ni, lada je, pima lada ni tu lah. Ada mah ayah ni mah ni mah, di luar ni zau ni biang jauh mah. Tu lah, di luar zau ni biang jauh, mah zau ni biang jauh. Pipi, kau bina, alu ni lada ni lebih suai, pila, alu lada ni lebih suai wala. Kau lada ni kau lebih suai, bapa macam lau, lepas, pila bapa ni, bapa ni, bapa ni. Tu lah, lari le, le, cawan ni le, jauh ni umen, cuma doa bi dikau di luar lah. Tu lah, dia ni. Doa bukti ya, meni, alam ni malak le, asyik doa ni. Dah, pi lah. Ada macam ada apa le, karma ada macam apa le, I, F, I, B, I, macam apa jangan sihir lah, sihir tu, pi lah, dah. Allah bapa suka ni nama, bung lah, bai lom ni. Allah suai je, ulah orang ikhlas suai, lah orang suai beli macam tu. Betul lah, siapa lah, dah ber. Yang mana? Ulah orang ikhlas suai lah, yang mana? Suai, kau ni dek, bung suai, pilih sahaja siapa yang ni. Yang lain bila? Abi yang lu mana? Biar babi yang ni. Abi yang. Kita tu sahaja ni biar bi. Fleming leh haru, Fleming ye bebel leh sini, ayam sahaja ni luar ni dia di teh ama, ayam sahaja ni ame, bos sahaja ni ame, biru mah dah lama, alam juga lor, ame kopi ye, luar ni aja lor, ame show pi ye, meluah dah aja lor show mi ye, cuma luar ni dekai a teh ama lah, labi, ini Canada aku, belu Canada leh carry ni, karen sini Canada, isplay lata ame, ini magnetic fee, tanah isak gune mah lata ke lagi, koma The four is adding on the Canada. I Canada bawa four day awam ini. Canada bawa four day awam ini. Ada mana lagi? The direction of the four. Kau ni apa sahaja?
can be found shayunai ne by using tong ni a bian Fleming le Aru Fleming le Aru tong ni a bian shayunai ne de bian byo bi no if a canada carrying a current current scene canada de khu explain la tha me in a magnetic field tan lai sa kwen ne ma la tha me the force is acting on the canada canada ba force de yaw me ai ga ma the direction of the force ke direction o can be found shy united by using Fleming Lehan rule Fleming bebele simien ne shy united please tha ba lai yi tha ba four finger la nyu second finger la khale tatan lama bdu re le of the left hand bebele mutually a bian lan mutually so ba le a bian lan တချို့က majually ဆိုသွားလို့လေ majually ကရင်းမာတာဟိုက mutually ပြောပါလေ mutually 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 သုံးပါပေါ့ mutually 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 at right angle တောင်းပန်ကြရမယ် to one another တခုနဲ့တခုတောင်းပန်ကြအပြန်လန်ထားပေးပါလေ if the four finger လက်ညှိုးသည်ပွိုင်းညွန်ပြမယ်ပွိုင်းညွန်ပြလို့ရေးခုနဆရာသင်တဲ့အတိုင်းပဲ direction of the field ဘာသာ b နဲ့ပြတူရောအဲ့မှာ fd fd ရှောက်ပြရတယ် force နဲ့လည်းရောကုန်မယ်ရှုပ်ကုန်မယ်ဘာသာ b ပဲပြ and the second finger လက်ကလေးဒီ in the direction of the current i နဲ့ပြ current ဟာတူရောမှာ second မှာ c ပါတယ်ဟိုမှာ current နဲ့လွယ်အောင်မှတ်ပေးတာပါတို့လည်းနော် then the tan လက်မဒီway point ညွှန်ပြလိုက်ပြီ in the direction of the motion motion ဆိုတာ force ကိုပဲယူညွှန်းတာပဲဝတ္ထုတစ်ခုဒီ force တဲ့အောင်မှယူရှားတာလေထို့ကြောင့် force ကိုပဲယူညွှန်းတာ direction of the motion along the force at ဟုတ်တယ် force တဲ့ရောက်တဲ့ direction အတိုင်းယူရှားသွားတဲ့ motion ရဲ့အတိုင်းယူညွှန်းပြတယ်လက်မသည်ဒါပဲဆိုပဲ fvi ဘာ vi ဒါပဲဟောပြန်တော့ပြန်ပြောမယ်နော် four finger လက်ညှိုးဒီ point in the direction of the field magnetic field directionthe second finger လက်ကလေးသည် in the direction of the current current direction လိုက်ရတာလက်ကလေး current direction i tan လက်မသည် way point ညွန်ပြလိုက်ပြီညွန်ပြလိုက်ပြီဘာအောင်ညွန်ပြမလဲဆရာ in the direction of the motion တွေ့လားရွေရှားခြင်းရဲ့အတိုင်းညွန်ပြမယ် along with the force at force တက်ရောက်လိုက်လို့ရွေရှားသွားတဲ့အတိုင်းညွန်ပြမယ် force ရဲ့ direction မှာပဲတပည့်ဒါပဲဒုတိယတစ်ခေါက်မှာလိုက်လိုက်ဆို Fleming Lehan rule Fleming Lehan rule if a conductor if a conductor carrying a current carrying a current is placed in a magnetic field is placed in a magnetic field the force is acting on the conductor the force is acting on the conductor the direction of the force the direction of the force can be found by using Fleming Lehan ruleby using Fleming Lehan rule place the four finger place the four finger the second finger the second finger and the thumb and the thumb ဒဲလေးထည့်လိုက်ဒဲလေးထည့်ဆိုဘူးဆိုလို့ကောင်းတယ် of the left hand of the left hand mutually at right angle to one another mutually at right angle to one another if the four finger if the four fingerpoint in the direction of the feet point in the direction of the feet and the second finger and the second finger in the direction of the current in the direction of the current then the thumb will point then the thumb will point in the direction of the motion in the direction of the motion along with the force s along with the force sကျန်တူဆိုကြမယ်ဖြည်းဖြည်းချင်းဆို Fleming Lehan rule if a conductor carrying a current is placed in a magnetic field the force is acting on the conductor the direction of the force can be found by using Fleming Lehan rule place the four finger the second finger and the thumb of the left hand mutually at right angle to one anotherif the four finger point in the direction of the feet and the second finger in the direction of the current
then we put in the direction of the motion along with the force. ဖြစ်မလားနောက်တစ်ခေါက်သွားမယ်နောက်တစ်ခေါက်ဆုံးမယ်ပို့ပြီးတော့စာလေးချော်အောင်ပြန်စ Fleming and Henry if a conductor carrying a current is placed in a magnetic field therefore is acting on the conductor the direction of the force can be found by using Fleming and Henry place the forefinger the second finger and the thumb of the left handUsually at right angle to one another, if the forefinger point in the direction of the field and the second finger in the direction of the current, then the thumb will point in the direction of the motion along with the force. ဒါပဲဆိုရင်ဆရာအောင်ကျက်ပြီးတာရတဲ့ခါလဲခေါင်းတင်တဲ့ပြန်ရေးပုံမှန်ဆွဲ session A မှာ၄မှတ်တမ်းမေးနိုင်တယ် Fleming and Henry ကိုရှင်းပြပါ explainThe Fleming and Henry with the diagram. အစအဆုံးချအေးရမယ်ပုံမှန်ဆွဲရမယ်တပည့်နော်ရမလားဗီဒီယိုပေါ့စ်လို့စာချက်ရေးလိုက်တော့